Lab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Bertemu kita lagi dalam kelas PJPK pada hari ini jam 9.30 malam. Hai. Okey, kita ada Cikgu Dayu, kita ada Cikgu Zana. Tapi kita ada surprise tau hari ni. Tahu tak Cikgu Dayu apa surprise dia? Cikgu Zana dengan Cikgu Dayu. Surprise ni. Zana dengan Cikgu Dayu hari ni. Okey, sebenarnya sebenarnya apa benda tau hari ni, kalau biasa mungkin kamu lihat saya sebagai moderator kan, satu-satunya moderator lelaki dalam kelas 3PK ini, tapi hari ni kita ada surprise disebabkan kerana saya telah pun ditemankan oleh seorang lagi cikgu yang boleh tahan muka dia. Tapi saya nombor satu lah, dia nombor dua. Okay. Jambu ke? Okay, kita tengoklah. Kita tengok jauh ke tak kan? Ada seorang lagi cikgu. Okey, apa kata? Dah ready semua untuk kenalkan moderator baru kita? Mungkin ada yang pernah nampak beliau ni. Tapi dalam panitia lain lah mungkin. Tapi dalam panitia PDPK mungkin belum pernah nampak. Okey, saya persilakan. Jeng-jeng-jeng. Cikgu Weh. Okey, tu dia cikgu Weh. Hai, okay, terima kasih kepada Cikgu Jamali dan Cikgu Teacher Hidayu, Cikgu Zana kerana buat surprise pada malam ni. Sebenarnya tak surprise pun sebenarnya. Okay, hai, ada yang kenal Cikgu Wei tu? Cikgu rasa ada yang dah ramai kenal kot. Tapi Cikgu Wei ni taklah se-famous Cikgu Jamali dan Cikgu Hidayu dan Cikgu Zana. Adalah. Okay. Tu Cikgu Wei. Tu dia panjang tu Cikgu Wei dia. Panjangnya. Okay. Malam ni Cikgu akan temanlah. Kita akan bersama-sama bersiaran live bersama dengan Cikgu BJPK. Okay Cikgu, boleh start kan? Okay, hai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang. Bersua kembali kita di alam maya ini hanya untuk satu tujuan, iaitu menuntut ilmu PJPK secara percuma dalam talian. Okay, selamat datang. Kami ucapkan kepada semua yang sudi bersama dengan kami pada hari ini. Juga ucapan terima kasih yang tidak terhingga daripada Cikgu Weh dan semua ahli panitia PJPK atas kesudian ibu bapa dan murid-murid menjayakan tuisyen percuma anjuran Akademi YouTuber Guru Malaysia ini dengan hashtag bermula percuma, selamanya percuma. Baiklah, cikgu ingin memperkenalkan cikgu-cikgu di atas konti, walaupun murid-murid semua cikgu rasa dah kenal lah cikgu-cikgu yang famous, yang sangat bersemangat dalam mengajar subjek PJPK kepada murid-murid semua. Okay. Tapi cikgu perkenalkan sekali lagi, jejaka yang bersama dengan cikgu pada hari ini iaitu Cikgu Jamali. Okay, Cikgu Jamali. Hai sikit Cikgu Jamali. Murid-murid dah kenal. Hai. Walaupun dah kenal, bagi hai sikit. Awak dah hai. Sebagai pemerhati ataupun pembantulah untuk sesi live pada hari ini. Baik, seterusnya cikgu perkenalkan Cikgu Zana. Okey, Cikgu Zana yang banyak sangat ilmu Cikgu Zana ni dalam PJPK. Hai sikit Cikgu Zana. Okey. Hai. Dan seterusnya iaitu Ketua Panitia Pendidikan Jasmani dan Kesihatan merangkap Cikgu Senam Robik. Yang sentiasa bersemangat bersenam dengan murid-murid semua iaitu Teacher Hidayu. Okey. Hai Teacher Hidayu. Teacher pun boleh. Okey, jadi cikgu rasa
semua dah kenal lah cikgu yang di atas konti ni. Mungkin cikgu Wei seorang lah yang belum kenal lagi. Dan saya adalah cikgu Wei. Okey, itu channel cikgu yang belakang lah, cikgu Wei. Okey. Okey, cikgu mengajar sains dan juga pendidikan jasmani dan kesihatan, tapi jarang-jarang sekali lah boleh live bersama dengan cikgu PJPK. Hari ini alhamdulillah diizinkan kita live bersama-sama dan kita menimba ilmu bersama-sama. Okey. Baiklah murid-murid, sebelum kita mulakan kelas, ingin cikgu ingatkan kamu semua tentang beberapa peraturan ketika belajar secara dalam talian di Akademi YouTuber ini. Okey, cikgu rasa semua murid-murid dah tahu sebab dah banyak kali dah kita live kan, murid-murid semua dah banyak kali, tapi cikgu masih ingatkan agar anda semua tidak melakukan kesalahan ketika sesi live yang kita adakan ni. Okey, yang pertama, sila beri tumpuan dan kerjasama ketika guru mengajar. Kedua, sentiasa menulis menggunakan ayat yang sopan di ruangan chat. Kena tulis ayat sopan di ruangan chat. Kalau nak tanya apa-apa, boleh, tak salah, tapi pastikan anda menulis dengan ayat yang sopan. Seterusnya, sila gunakan gambar profil yang bersesuaian. Seterusnya, pastikan kamera dan mic diaktifkan sebelum kamu masuk ke dalam konti ataupun studio bersama dengan cikgu-cikgu semua. Dan sekali, link sijil akan diberikan di akhir siaran. Kamu hanya ada masa 30 minit untuk mengisi borang tersebut. Pastikan masukkan kod, tulis nama dan email yang betul agar tidak timbul sebarang masalah. Dan untuk tambahan, dalam sesi ini kita akan nyatakan kod Cikgu Hidayu, Teacher Dayu. Betul eh? Ya betul. Nanti saya akan kongsikan kod secara berperingkat. Baik, jadi murid-murid perlu alert dan juga perlu bersama kami sehingga di akhir siaran. Kita ada 4 kod. Jadi kita akan bagi secara berperingkat. Jadi anda kena bersedia. Baiklah, murid-murid. Baik, sebelum kita memulakan pembelajaran kita, mari kita mulakan dengan surah, bacaan surah Al-Fatihah. Kepada murid-murid yang beragama Islam dan murid-murid yang tidak beragama Islam boleh membaca mengikut agama kepercayaan masing-masing. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin rabbil alamin. Baik, tanpa melengahkan masa, cikgu ingin menjemput guru ataupun ketua panitia pendidikan jasmani dan kesihatan selaku cikgu ataupun guru yang akan memberi ilmu kepada anda semua pada hari ini, iaitu Teacher Hidayu. Dipersilakan Teacher Hidayu. Terima kasih Cikgu Wei. Ha, menjadi tak surprise dia. Wah, Cikgu Wei. jangan debor. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey, saya mohon kita sharekan lagi link kelas ni. Kalau boleh kita dapat 100, lebih 100 pun boleh. Sebab apa? Sebab kita ada quizzes dan juga kita ada quizzes dan sesi naik konti. Belum habis lagi, baru je mula ni. Adik Syariza tanya, habis dah ke? Baru je kita nak mula ni. Okey, hai Cikgu Yaya. Saya nampak ada Cikgu Zul tadi. Cikgu Laura ada. Okey, jom-jom kita share lagi sebelum Cikgu nak mulakan kelas. Okey. Okey, harap semuanya bersedia. Nampak tak slide Cikgu? Apa khabar semua? Selamat datang. Selamat datang ke ke kelas PJPK Sekolah Rendah. Okey, bersama dengan saya Cikgu Hidayu. Hai Cikgu Razid. Khabar? Okey, Cikgu Razif dan Cikgu English. Okey. Jadi tajuk kita pada malam ini ialah kuis olahraga. Sebelum ada kuis, biasanya kita nak buat ulang kaji sikit lah. Tapi simple sahaja, kita refresh balik lah kan apa yang kita dah belajar. Macam hari tu Cikgu Zana ajar tentang tips larian pecut dan laju kan. Okey, Cikgu Yaya semalam dah ajar tentang lompat jauh. jadi dia kenalah kuis ni kan dengan topiknya olahraga. Okey, kod satu belum, sabar-sabar ya, sabar. Okey, jadi selamat datang semua. Izinkan saya kenalkan dulu diri saya. Okey, Nurul Hidayu binti Muhammad Najib. Boleh panggil Cikgu Hidayu boleh, Cikgu Hidayu boleh, tak ada masalah.
Nak panggil mami pun boleh. Mama, ibu, mami pun boleh. Mami, macam tua sangat. Macam tua sangat dia cari layu kalau mami tu. Kan. Okay, saya berhimai di SK Section 19 Shah Alam. Tengok tu. Oh, dia tengah menari tu. Tadi kan teacher buat senar aerobik tadi. Okay, saya juga merupakan guru bahasa Inggeris, pendidikan jasmani dan PhD. Yes, mami, you can call me mami. No problem at all. Dan saya merupakan ketua panitia PJPK Sekolah Rendah Akademi Cuba. Okay, ada murid, dia masih lagi tak tahu atau mungkin belum pernah masuk lagi tuition ni. PJPK ni bermaksud pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan. Jadi itulah maksud dia PJPK. Okay? Alright, jadi selamat datang ke kelas PJPK pada malam ni. Ah, kenapa gelak kan, mami? Okay, jadi saya kenalkan dulu ahli-ahli panitia PJPK Akademi Cuba yang sekarang ni kita bersiaran langsung di channel YouTube saya. Jadi jangan lupa support, okay? Dan kita ada Cikgu Lin Zek. Oh, Cikgu Lin Zek ni memang power. Hari tadi Cikgu Lin Zek tak ada senar aerobik. Mungkin ada urusan kot. Okay. Hai, senar aerobik kat luar kot. Alamak, dia orang dah panggil mami pula. Bolehlah, mami. Bolehlah. Okay, kita ada Cikgu Laura. Cikgu Laura ada di ruangan chat. Kita ada Cikgu Wei. Baru join kita tengok ada PJ tau. Ha, okay. Kita ada Cikgu Sabaria dengan channel Jari Jemari Alia. Kita ada Cikgu Arti, Cikgu Jamali. Wow. Cikgu Jamali. Okay, kita ada Cikgu Aisyah, Cikgu Jinggu Johan, Cikgu Yaya. Ha, semalam Cikgu Yaya berjaya bersiaran secara solo. Okay, Cikgu Yaya pun aktif sangat buat video PJPK. Dan kita ada Cikgu Zana. Okay. Cikgu Jumrah pun sangat aktif buat video yang ceria untuk pendidikan jasmani dan kesihatan. Terutamanya bagi tahap satu. Comel sangat video-video Cikgu Jumrah tau. Okay, kita ada Cikgu Syaharom. Dan ramai lagi sebenarnya cikgu-cikgu yang akan bersiaran, yang akan join kelas live nanti. InsyaAllah, mana tahu kan kita boleh buat senar aerobik ramai-ramai lagi. Okay, hai, saya tak kenal Cikgu Wen. Dah kenal lah ni. Maksudnya Cikgu Wei kena selalu join kelas PJPK. Kan? Nantinya Cikgu Mami. Allah. Dia dah panggil Cikgu Mami pula. Mami panggil. Jangan Mami return dah. Kena tukar dekat nama tu. Teacher Dayu. Tukar Mami Dayu. Mami Dayu pula. Okay, jom kita tengok dulu tentang tajuk kita. Okey, sukan olahraga ni, Malaysia menjadi pemuncak penibatan Malaysia dalam arena olahraga ni. Okey, apabila kita menjadi tuan rumah sukan Commonwealth pada tahun 1998. Masa tu kita jadi tuan rumah dan ramai jaguh antarabangsa yang bertanding dalam sukan tu. Jadi itulah kemuncaknya penibatan Malaysia dalam arena olahraga ni. Okey, ini hanya sekadar pengetahuan am lah. Okay next. Di peringkat sekolah pula, okay, Kejohanan Olahraga Majlis Sukan Sekolah Malaysia telah menganjurkan Kejohanan Olahraga yang pertama pada tahun 1958. Kita semua dah lahir ke belum ni? Agak-agaknya. 1958 ni lama kan? Sebenarnya dah lama dah diadakan olahraga di Malaysia Tahun lepas merdeka lah. Ya, betul-betul. Okay, hi, wohonnya. Assalamualaikum, Mami Idai. Dia memelekat lah nama aku di Mami ni. Okay, alright. Jom kita tengok. Sukan olahraga ni dia ada dua kategori, iaitu yang pertama ialah acara balapan. Yang ini Cikgu Zana ada ajar kan kita hari tu. Acara balapan dan juga acara padang. Belum lagi. Sabar ya. Okey, jom kita tengok. Ini secara ringkas saja kita nak ulang kaji sebelum kita jawab kuis. Okey? Alright. So dalam acara balapan ni ada beberapa acara
Contohnya lari pecut, lari berganti-ganti, okey? Lari jarak jauh dan juga lari berpagar. Okey, ada tak antara awak yang pernah masuk acara balapan ni? Kod pertama, belum, kejap lagi. Okey, semua orang dah tanya pasal kod ni, boleh tak? Mami Idayu bagilah kod yang pertama. Masing-masing dah tak sabar ni. Okey, ready kod yang pertama? Ready? Kalau ready, katakan ready. Kalau ready, katakan ready. Cikgu Yaya yang jawab ready. Okey, jadi kod yang pertama ialah kod yang pertama ialah nombor 7. Okey, jangan tulis di ruangan komen ya. Kalau ada, awak akan di-block. Okey, nombor 7. Okey, tulis dekat dekat buku nota 7. Awak. Okey, alright, good. Okey, boleh kita sambung? Okey, yang ini ialah acara balapan. Okey, kita tengok yang seterusnya. Balak ni. Laju nak pergi? Itulah nak pergi mana lagi. Baru 16 minit ni Cikgu Dayu. Itulah. Apa lagi? Okey, acara padang. Terdapat dua acara, iaitu acara lompatan dan acara balingan. Acara lompatan ialah lompat tinggi, lompat jauh, lompat kijang. Hai Ryan Hadif, awak buat apa tu? Rasanya bolehlah blok ni. Jangan jangan letakkan kod di ruangan komen. Cikgu ingatkan sekali lagi, jangan tulis kod di ruangan komen. Alright. Okey, jadi ada tak awak pernah masuk acara lompat tinggi dan lompat jauh? Saya pernah jadi juara lompat peluru. Wow. Hebat. Saya pernah lompat jauh dan melempar lembing. Hebatnya awak ni. Hai Caying Eng. Oh, suka ni awak. Eng ni memang biasa support cikgu. Okey, untuk acara balingan pula, contohnya ialah lompat peluru, okey? Melempar lembing dan juga melempar cakra. Cikgu Yaya masuk lompat jauh. Cikgu Wei pernah tak masuk acara ni? Olahraga biasanya. Saya pernah masuk lompat tinggi. Sekolah rendah. Nombor tiga. Oi, ingat lagi tu nombor tiga. Nombor tiga, sekolah rendah. Hebat. 100 meter saya buat. Lama. Takutlah terasa. Yang di situ ini. Itu sebab tak ada orang nak masuk, tu saya masuk. Tu boleh wakil. Tapi tak ada orang nak masuk pun dia menang tau sampai nombor tiga. Sebab tiga orang je. Oh, tiga orang je. Okeylah kan. Saya pernah main lompat jauh Fizana Imtiaz peringkat sekolah tapi dah kalah. Tak apa, yang penting awak join. Awak mencuba kan. Ada setengah murid dia malu nak melompat dekat palang tu tau sebab kawan-kawan tengok takut kena gelak kan. Ada tu tak lompat pun dia langgar je terus palang. Ada yang perempuan ni dia lompat macam lompat getah tu. TJ Dayu kan. Betul. Tak puas asal lepas tu. Ya, betul. Macam melangkah, macam main lompat getah. Zero point kan? Takut jatuh lepas tu kena gelak. Biasalah tu kan kawan-kawan awak. Dia memang menunggu je kan kita terjatuh. Okay, macam luang perasaan pula. Okay, bagus. Tahniah. Tapi sebab COVID-19 ni kita pun tak dapatlah pergi ke Padang. Tapi boleh join senam aerobik dengan Cikgu Idayu eh. Betul. Berpeluh tau. Jom kita bersenam aerobik. Berapa kilo dah Cikgu Idayu? Oh wow. Tak boleh cerita pasal kilo. Nanti baru 4 hari buat. Okay, kita teruskan.
Alright, okay, kita tengok dulu. Okay, peralatan ini antara peralatan-peralatan yang digunakan dalam acara balapan. Okay, yang pertama ialah pistol pelepas. Yang ni sangat penting ya. Bila dah bersedia untuk acara larian tu, kita gunakan pistol pelepas ni, bukan pistol yang orang nak main apa tu ya. Ganas-ganas tu. Ini memang khas untuk acara balapan. Okay. Okay, kita ada kasut larian. Macam Cikgu Zanan cerita, kasut untuk larian ni lain eh. Sebab dia ada apa namanya ni? Spike kan? Spike. Jadi sangat penting untuk kita gunakan kasut yang sesuai bila kita masuk acara balapan. Okay. Pakaian larian pun kena juga yang sesuai. Tak boleh sesuka hati kita pakai baju yang macam baju yang tak sesuai lah untuk sukan. Tak menyerap peluh. Okay. Baju kelawar, baju kelawar. Baju kelawar. Baju kelawar. Lah, bayangkan kalau awak pakai baju kelawar berlari-lari. Apa akan jadi? Kan? Menarik. Kita try, Razif. Kita try di Cidayu. Kita pakai baju kelawar buat senam aerobik. Oh. Saya rasa tapi tak sampai 5 minit nanti terkoyak terus baju kelawar saya. Okay. Alright, yang ini pun Cikgu Zana ada terangkan pasal blok pelepas kan. Biasanya guna untuk sebelum kita berlari kan. Guna apa ni blok pelepas ni. Ada guna baton okay, untuk apa larian berganti-ganti dan juga jam randik analog ni untuk mengira masa lah bila awak berlari. Baju kelawar. Jangan main-main, nanti mami pakai baju kelawar nanti. Cikgu Wei terkejut. Okey, siapa nak lawan lari dengan Cikgu Jamali? Cikgu Razik, jom kita lawan dengan Cikgu Jamali. Lari setempat ke? Lari setempat. Lari setempat. Sekarang ni lari setempat je, lari setempat. Setempat lah. Ada soalan awak ni. Pistol tu dia bunyi macam mana? Bunyi macam pistol, macam bunyi mercun tu pun dia ada. Dia peluru kapur kan? DJ Dayu, pistol tu peluru kapur. Bukan peluru bulat yang betul tu. Bukan. Dia hanya peluru kapur. Dia bunyi untuk bagi apa, kita dapat pelari-pelari ni dia dapat apa? Kena pastilah, kena alert lah untuk lari. Betul. Kadang-kadang tu belum mula tembak lagi dia dah kalut-kalut dah kan. Kalau selalunya kalau peringkat sekolah dia pakai siren apa? Horn tu, horn. Pet. Atau kalau peringkat sekolah lah. Tapi kan. Waktu saya berada dekat sekolah pedalaman, kami cuba pakai papan yang di apa letak engsel kan macam gini kan. Jadi kita pak dia berdebu tau. Kita tak kapur, kita pukul. Dia berdebu. Itu inovasi. Wow, tak nak lawan dengan Cikgu Jamali sebab dah tahu siapa menang. Cikgu sakit ke kalau kita peluru pistol tu? Pistol tu dia bukan tembak menghala ke. Pada orang tau. Dia menghala ke atas. Pistol tu ke atas. Okay. Hanya nak bagi sound tu bunyi. Tapi selalu kalau peringkat sekolah kan, peringkat sekolah hari sukan ke selalu pakai air horn lah kan. Peringkat daerah, peringkat negeri tu mungkin dia pakai pistol lah. Betul. Okay, terima kasih Cikgu Wei. Okay, kita tengok peralatan acara padang pula. Okay, yang ini contoh peluru yang lontar peluru tu. Awak biasa main lontar peluru, kita ada cakera, lembing, pita pengukur, okay, kita ada pita pengukur digital dan alatan lompat tinggi. Peralatan ni hanya contoh, sebenarnya banyak lagi Okay, peralatan-peralatan yang lain. Okay, kita tengok. Dah berehat dah. Tiba-tiba dah berehat dah. Okay, jom kita berehat. Jangan ke mana-mana. Sebab lepas tu kita ada quizzes. Okay. Alright, kita tengok iklan. Tuition siapa? Cikgu Zana. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah,
sekolah menengah. Semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Oh, ingat iklan artis tadi. Artis cikgu Ika pula keluar. Itulah. Okay, sebelum tu, cikgu nak kongsikan kod yang kedua sebelum kita mula mula kuisis. Ready? Kod yang kedua. Haziq dia selalu bagi peringatan dekat kita. Okay, are you ready for the second code? Okay, kod yang kedua ialah 9. 9. Okay, itu adalah kod yang kedua. Okay, ready untuk quiz? Sekejap saya nak buka tadi. Dah tutup. Okay, harap awak semua boleh bersedia untuk quizis. Okay. Share lagi link kelas ni. Ha, ramai-ramai kita main quizis ni baru seronok. Share-share lagi dekat murid-murid, dekat rakan-rakan anda. Kita cerita rekod sikit malam ni bagi 1K. Ya, kita dekat dalam ruangan chat ni ada 118 orang. Kita cari lagi rakan-rakan yang lain bagi jadi 150. Abang tak minta banyak dia, 150. 150. Okey. Lagi share-share lagi. Kita santai-santai je malam ni. Share-share. Nama pun kami share. Sambil kita dapat ilmu, sambil kita share dengan rakan-rakan kita. Dapat baju ke kalau menang? Okey. Okey, untuk makluman, hadiah untuk minggu lepas cikgu dah post kan ya. Ada 3 orang yang contact cikgu. Lagi 2 orang tak contact. Alia dah dapat dah. Cikgu bagi hadiah misteri. Mana tahu kan malam ni mungkin ada lagi hadiah ke cikgu nak bagi. Okay, ready? Share, jom share cepat. Okay, sekejap. Okay, sambil-sambil tunggu cikgu Dayu tu. Okay, boleh share lagi. Cepat. Jom kita sambil-sambil jom. Share. Alright, saya akan sharekan. Bagi dekat saya. Bagi apa tu? Kenalah menang quiz dulu. Okay, saya dah share. Cepatnya. Jom. Masuk. Okay, quizzes ni ada 15 soalan ya. 15 soalan. Okay, soalan berdasarkan kelas-kelas yang kita dah buat, jenis-jenis tukar olahraga yang cikgu dah ajar awak. Okey, jom cepat. Masuk. Baiklah. Jadi quizzes. Jadi quizzes ni berdasarkan slide yang cikgu Hidayu tunjuk tadi ke? Slide dan juga ada topik-topik yang kita dah pernah belajar. Tapi saya rasa murid-murid ni memang diorang bagus. Bagi soalan susah pun diorang boleh jawab. Okay. Jangan bagi tahu lah. Alia dah dapat dah. Okay, jom. Ada lagi tak? Saya kena reload. Lembing tu untuk acara apa tu? Dia panjang kan lembing tu, macam dia lontar peluru dengan lempar cakera tu. Dia macam panjang dan tajam. Okey, ada 102 orang dah masuk. Wow, ramai tu. Ada lagi yang belum masuk? Lagi. Masih ada masa lagi sebelum cikgu mulakan. Ya, jom.
Ha, okay, kod yang kecil pisau. Okay, cepat-cepat. Jom, Insyira dah masuk ke belum? Okey, saya mulakan ya. Ah, merejam lembing. Terima kasih Cikgu Laura, merejam lembing. Okey, boleh kita mula? Ah, boleh, boleh kot. Oh, boleh, boleh. Okay. 110 orang dah join kan? Okey, ready. Okey. Eh, dah start ke? Oh, okey. Dah. Tempat pertama tu saya tak nampak. Ain, Samir, Go. Ainul Hafizah, Samir, Totes Wali. Apa lagi ni? Cepat. Oh, ramai lagi ni. Tak habis jawab lagi. Okay, ada 15 soalan. Internet ni kan menguji kesabaran betul. Ada nama Cikgu Wei lah. Ah. Cikgu Wei di bawah ni. Okay. 119 orang. Wow, not bad. Oh, masalah ni. Ya Allah. Okay, jom kita tengok. Ah, belum habis lagi ni. Ada yang dah habis jawab? Dah tak keluar dah lagunya. Ha? Ah, tak keluar dah lagu. Tapi boleh lagi menjawab. Ya. Yeah. Okey, ada yang dah habis jawab? Belum lagi. Okey, 15 soalan. Hilang sudah. Boleh start yang go. Jawab. Sekejap. Wow. Oh. Siti Aimi, Alia Nur Syuhada, Arfa Dennis, Sotes Wari. Okey. Dah siap. Ai, Alia nombor satu. Eh, ada dah balik lagunya. Magic. Oh, bertambah lagi 122 orang. Okey, saya bagi lagi 1 minit. Okey. Cikgu dah boleh end. Oh, semua orang dah ni ke? Semua orang dah habis jawab. Akhirnya dapat 100%. Okey, lagi 30 saat. Okey. Ah, 86 tu A lagi tu. Belum. Oh, belum. Ada yang belum siap lagi. Mungkin masuk lambat agaknya.
Ramai. Ramai yang meminat ni. Masa dia banyak dia lagi ni. Atau mungkin yang ada jawab dua kali ke katanya. Oh, ada yang jawab dua kali ke? Mungkinlah. Dah salah kali pertama, jawab pula kali kedua. Oh, okeylah. Kita end lah, kita end lah. End. Okay, ready. Saya salah soalan 7 dan 12. Okay, kita end. Dia nak end pun dia segar-segar. Dia buat senam robing ni. Betul esok ada senam robing lagi ke? Cikgu teacher. Oi, Allah ada. Kenapa tak boleh end ya? Ada. Dia balik nak jaga esok. Ah, habis dah tak boleh end. Dia nak suruh senam robing ni. Cikgu, bagilah hadiah 1 sampai 10. Masya Allah. 1 sampai 10 lah. Aduh. Kalau lah cikgu boleh ketuk pintu buka pintu rumah awak saya ke. Nah ni ha, bagi hadiah. Boleh lah cikgu bagi 1 sampai 100 pun boleh. Okay, kejap. Nak tengok siapa pemenangnya ni. Sekejap, Cikgu Zana. Tak boleh ya. Ni. Share screen. Boleh ke? Okey. So, kita tengok. Allahu Akbar. Saya tak nak kawan malam ni. Wah, tu. Zulfaka. Zulfaka, siapa tu? Sotes Wari dan? Tak nampak. Nampak dah. Ni. Seri Auni eh? Seri Siti Aimi. Seri Aimi. Siti Aimi. Okey. Sementara tu kita boleh tengok. Tahniah semua. Tengok ramai tak? Oh, ada yang tersalah sikit. Mungkin ada beberapa soalan nampak macam mudah kan? Kita tengok susah, dulu soalan sebelum kita buat. Dia mungkin yang susah tu masa yang pilihan kot, pilihan. Ada nak pilih-pilih tu kan, dia tak tahu nak pilih mana satu berapa. Susah sebab tak ingat tu. Susah. Susah. Belum nak ganti lagi. Belum. Cikgu Zana dan Syekh. Cikgu tanya. Kenapa tiba-tiba dah ada? Belum. Sabar. Jangan naikkan dulu. Tengok kat bawah. Okey. Sabar review. Okey, yang pertama, tengok ni. Ui, baru cakap tadi komen well kan? Ada yang jawab jawapan lain, bagi jawapan lain. Okey, soalan yang kedua. Dia lambat masuk kelas. Mungkin lambat masuk. Oh, mencabar soalan Cik Dayu. Cikgu Yaya pun ni ke? Okay, 1958. Mungkinlah awal-awal tadi kan ada yang tak masuk awal-awal tadi. Okay, yang ketiga. Okay, Balapan dan Padang. Jawapannya. Okay, soalan 4. Ada 3 jawapan. Okay, tengok tu. Ada juga yang salah jawab. Okay, yang keempat. Soalan kelima. 4 orang. Macam mana korang boleh jawab 5 orang ? Reserve seorang lagi. Okey. Mungkinlah. Reserve seorang lagi. Okey, acara berikut merupakan acara Padang. Okey, jawapannya maraton. Betul-betul mengunci binda. Yes. menjadi okay. Soalan. Yang ini bagi je. Bagi macam ayat panjang-panjang kan? Semasa bertanding dalam acara lompat jauh, Ali memijak kuasa hadapan papan pelepasan melepasi tanda yang dibenarkan. Adakah lompatannya terbatal? Okey, jawapannya ialah ya, terbatal lah melepasi. Okey, jawapan yang ini ya. Okey, apakah acara balapan ini? Lari berpagar. Okey, good.
Pistol. Oh, mungkin ramai yang salah dekat sini. Ha, pistol berbunyi. Pistol apa? Pistol pelepas kan? Okey, yang ini awak kena jawab pistol pelepas. Pistol pelepas. Okey, baton. Oh, betul. Okey, peralatan berikut baton. Alright, dengan blok pelepas. Okey, lompat jauh. Betul lah tu. Okey, peralatan berikut digunakan dalam acara balingan. Ini. Okey. Alright. Tu. Saya pun salah. Tak ada masalah. Saya ada yang tersalah tekan. Cikgu saja je lajukan sikit masa untuk menjawab tu bagi korang. Apa dia? Macam tu kan. Bagi keluar sikit lah. Okay. Alright. So memandangkan ramai yang dah ada dekat ruangan konti tu. Sekejap. Okay. Boleh panggil dulu dua orang. Cikgu Zana. Sekejap saya. Assalamualaikum. Saya tak share lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Okey, perkenalkan nama adik. Saya Arfayanish binti Mama Fadli dari Cerita Najah Bukit Katim Laka. Saya tahun 5. Wah, dia punya bahasa baku dia. Hai Arfan. Hai. Tadi Arfa pun join apa ni? Join senam aerobik kan? Ha. Ya. Yeah. Okay. Berpeluh tak tadi Arfa? Berpeluh ke tak berpeluh? Berpeluh? Berpeluh. Oh. Sebab sebab senaman dalam rumah ke berpeluh? Dia senam kat luar. Luar rumah. Dekat park kan? Luar rumah. Matutlah berpeluh. Bagus. Okey, saya share. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Alia. Okey, Alia ni lah penerima hadiah misteri yang cikgu bagi hari tu. Cuba tunjuk mana hadiahnya. Tunjuk sikit Alia, tunjuk sikit Alia. Alia. Hai. Oh. Pergi ambil hadiah ke? agaknya lah. Okey, kod yang ketiga. Ada yang nak tanya kod yang ketiga. Okey, ready untuk kod yang ketiga. Mana? Tu dia Alia. Itulah dia hadiah misteri yang teacher bagi. Okey, tahniah. Okey. Kod yang ketiga ready kod yang ketiga. Okey. Nombor dua. Okey. Tulis, jangan tulis dekat ruangan. Komen. Okey. Headphone. Yes. Betul. Okey. Alright, ready soalan? Kita tengok soalan. Ready. Alright, ready Okey, kita tengok soalan pertama. Peserta yang berganti-ganti benarkan bet pattern. Betul betul ataupun salah? Salah. Okay, salah. Apa jawapan awak, Arfa? Salah. Salah, teacher. Betul salah ke betul jawapan? Arfa jawab salah. Alia pun jawab salah. Ya. Yeah. Okey. Jawapannya apa yang dia bagi tu lah. Cikgu nak tanya satu soalan. Betul. Okey, jawapan dia salah. Cikgu nak tanya soalan tak, boleh? Boleh. Peserta dia jatuh pattern. Okey. Tak dengar. Tak clear. Okey, cikgu nak tanya satu soalan dekat Arfa. Okey, jawapan dia salah kan? Betul tak salah? Boleh. Betul. Okey, kalau baton tu jatuh, macam mana larian tu? Cikgu. Ya, hello. Okey, Arfa, awak kata Arfa jawab salah tadi kan?
larian berganti-ganti. Betul tak? Larian berganti-ganti, 4x1 atau 4x4. Okey, kalau baton tu jatuh semasa pertukaran baton, macam mana keadaan larian tu? Adakah boleh teruskan ataupun terbatal? Ada kita boleh ambil dan kita terus bagi? Boleh teruskan. Boleh teruskan? Batal. Batal. Batal ke boleh teruskan? Batal. Batal. Cikgu Jamali, boleh tolong? Jawapannya apa? Batal sebab baton tu jatuh. Okey, batal lah. Tici Dayu, betul tak batal? Ya. Yeah. Cikgu Zana? Ya. Yeah. Okey, betul lah. Jawapan ni batal lah. Terbatal. Kan, baton bila baton jatuh. Ya, yeah, betul. Batal. Larian tu terbatal. Kan, kita tak boleh ambil dan lari. Okey. Okey, yeah. Terima kasih. Cici Dayu, boleh teruskan. Terima kasih. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Jumpa lagi. Cici Dayu je. Mana? Okey, bye-bye. Terima kasih. Bye-bye. Okey, nampak. Assalamualaikum. Cici Dayu nampaknya. Mana Cici Dayu ni? Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, Cici Dayu ni mungkin ada masalah berkenaan dengan line. Line beliau agaknya. Okay. Jadi mungkin ada masalah. Jadi kita ni lah Cikgu Weh. Cikgu Weh teruskan dengan soalan. Soalan tak ada kat sini eh? Tak boleh naik eh? Tak ada Cikgu Weh. Dia tak ada soalan ni. Okay. Soalan-soalan dia semua berdasarkan ni. Kita ada adik Nur Aisyah Azlan ni dekat kita punya. Dah keluar balik dah. Okey, dia biasa kan bila kita tengah online menggunakan talian, biasanya memang akan ada masalah talian. Jadi murid-murid semua memang dah faham dah sebenarnya kan. Okey, jadi pada hari okay, teruskan cikgu. Okey cikgu, satu soalan Okey, semasa kita lari. Nur Aisyah Azlan ni dia tak buka kamera ni. Tutup sound boleh mute. Okey, satu soalan daripada cikgu. Okey, satu soalan daripada cikgu yang ada di atas konti ni. Okey, semasa lari berganti-ganti, kita passing baton. Okey, adakah kita boleh pass baton menggunakan tangan kiri ataupun tangan kanan? Siapa nak jawab? Maksudnya kita lari, baton tangan kanan. Ya Allah. Okey, cikgu Lahira masuk. Ya Allah, apalah kena dengan cikgu. Okey, adik Mila dan Asri. Kita bagi dia jawab satu soalan Cikgu Dayu boleh? Ya. Okey, soalan cikgu tadi, semasa larian baton berganti-ganti. Okey, kita nak passing baton semasa pelari pertama pegang tangan kanan. Nanti nak passing baton kepada pelari kedua menggunakan tangan kiri. Boleh tak? Boleh atau tak boleh? Boleh. Boleh? Betul boleh? Sekejap. Betul. Ada masalah lain kena saya. Okey, jawapan dia boleh kan? Okey, jawapan dia boleh. Okay, sorry. Boleh dengar saya kan? Boleh dengar? Okay. Dengar. Boleh teruskan, okay. Teacher. Saya memang tak boleh lah. Saya ada masalah pula. Sorry. Saya boleh tanya oral. Saya tanya. Okey, saya akan bacakan soalan ni. Mila dan Asri dengan Jivan Youth Power. Okey, soalan. Share screen pula. Boleh. Okey, soalan yang kedua. Aspek keselamatan sangat. Mana saya Tak nampak skrin lah teacher. Teacher Dayu. Kena nak. Kesihatan sangat penting dalam sukan olahraga.
Dengar tak? Sekali lagi, teacher. Hello. Sekali lagi, teacher. Okey, okey, dengar. Oh. Ya, ya, dengar, dengar, dengar. Mas, okey, teacher Daya ada masalah sikit tu. Okey, tak apa, kita teruskan. Dengar tak? Ya Allah, teacher dia. Aduh, cikgu sana. Ah, dia tersekat-sekat ni. Hello. Ah, lambat. Okey, tak apa tak apa. Sementara Cik ya. Dayu sedang keluar dapatkan belum ada. Cuma dia lambat, Teacher Dayu bacakan je soalan. Boleh bacakan soalan. Saya nak bacakan tadi. Sekejap. Sebab dia terus automatik. Okey, soalan yang kedua. Minta maaf lah, tak tahulah apa masalah. Masalah malam ni. Hujan. Aspek keselamatan amat penting dalam acara olahraga. Betul atau salah? Betul. Adik Mila Jiban dan Asri jawab betul. Okey. Jiban, what's your answer? Betul. Okey. Tahniah. Terima kasih. Okey. Bye-bye. Alright. Bye. Okey. Next. Cikgu dapat hadiah ke? Ya? Oh, naik tadi tak ada. Tak ada hadiah. Tak ada hadiah. Belum lagi, belum hadiah lagi. Belum lagi. Belum lagi. Nanti cikgu, cikgu dia akan bagi tahu. Okey, siapa yang Assalamualaikum cikgu. Boleh boleh keluar daripada studio bagi kawan lain pula masuk. Okey, kita ada Nakiuddin dan Alif Zakwan. Alif Zakwan. Okey, sekejap Okey, namakan satu peralatan yang diperlukan dalam acara balapan. Bagi satu peralatan. Baton. Okey, Alif Zakwan, selain baton apa dia? Pistol pelepas. Pistol pelepas. Okey, bagus. Tahniah. Okey, terima kasih Nakiuddin dan Alif Zakwan. Okey, next. Okey, terima kasih. Assalamualaikum, cikgu. Masalah betul lah malam ni. Waalaikumsalam. Okey, adik Auni dan adik Aditya Diran. Hai, Auni. Hai. Okey. Alright, boleh tak bagi teacher satu contoh, okay, acara balapan. Balapan? Kasut larian? Bukan, bagi satu acara. Satu contoh acara dalam acara balapan. Adik Auni pernah masuk tak acara balapan dekat sekolah? Olahraga? Tak pernah. Tak pernah, bagus. Yang tak pernah tu bagus. Sebab malam ni adik boleh belajar, adik boleh tahu. Apa okay. Dia? Aditya? Ya, cikgu. Lari pecut. Okey, okay, lagi Aditya contoh lain? Lari apa? Lari pecut. Lagi? Lari kijang. Lari kijang tak ada adik. Auni. Mana ada lari kijang? Tak ada. Lompat kijang. Lari berpagar. Yes, betul. Tahniah. Terima kasih. Okay. Bye. Bagus. Okay, ada lagi tak? Mungkin yang dah masuk tu awak boleh leave studio, boleh share lagi kot ni lagi sekali. Mungkin Nur Aisyah belum kot. Nur Aisyah Azlan. Dah naik kan? Tak nampak muka. Firzana ada? Okey, Firzana dengan Iklil. Iklil dah ready. Naik kat Iklil. Okey, Firzana dengan Iklil. Iklim dah ready. Naik kat Iklim. Okay, boleh tak tutup dekat YouTube tu dulu?
Okey, bersedia ya untuk soalan yang ke berapa pun saya dah tak ingat dah tadi. Yang kebanyak dah. Sebabnya ada masalah internet tadi kan? Okey, tak apa. Okey, okey. Apakah nama sukan yang menjadi kemuncak pelibatan Malaysia dalam arena olahraga? Apa nama sukan? Soalan yang agak mencabar. Dia mula daripada dalam, K ni. Dalam slide tadi ada tak cikgu? Ada tak? Yang pertama sekali. Sukan apa? Sukan Commonwealth. Yeay. Ya, bagus. Commonwealth. Bagus. Adik Nur Fizana. Okey, tahniah. Mesti dia tengok tadi slide tu. Okey, tak apa. Cikgu bagi soalan lagi satu untuk awak ya. Okey, boleh tak bagi satu acara dalam acara Padang? Kalau acara balapan tadi lari-lari kan? Kalau acara Padang dia ada lompat tinggi. Yeay, ya, betul. Tahniah. Bagus. Yeay, bagus. Okey, terima kasih. Sebelum PKP ni adik-adik ni masuk acara olahraga tak kat sekolah? Ada masuk? Pernah tak masuk? Tak pernah. Adik, tak pernah. Fizana, Fizana pernah masuk tak? Lari ke, lompat jauh ke? Biasa. Pernah, okey. Kalau kalau tak pernah boleh join Cikgu Teacher Hidayu esok. Nanti kita senarai. Okey, terima kasih Iklir dan Batisha. Okey, bye. Okey, ada lagi seorang tu, Adelia Sofia. Boleh bagi kot, Adelia Sofia. Aik, hilang dah dia. Okey, ada lagi tak yang nak masuk? Kita bagilah lagi dua orang. Izatul, ada Izatul. Sebelum ada lagi 4 minit untuk kita habis kelas. Okey. Ready ya? Assalamualaikum. Okey, salam. Hai Izatul, Adelia. Tadi pun Adelia ni join ni senam aerobik tadi ni. Okay. Alright. Boleh tak bagi satu peralatan. Mana pergi dua orang main cak-cak pula dia. Satu peralatan yang digunakan dalam acara Padang. Peralatan yang digunakan dalam acara Padang. Banyak acara Padang. Cari apa tu? Apa tu? Peluru. Betul. Okey, Izatul. Jawapan awak. Peluru juga. Selain peluru apa? Ada lagi tak yang lain? Yang panjang tu. Panjang. Ingat acara Padang. Ada banyak acara Padang. Iya, betul. Tahniah. Okey, bagus Izatul dengan Adelia. Okey, terima kasih. Okey, saya rasa sampai itu saja untuk sesi naik konti. Maaf banyak-banyak dekat Auni, Afiq, okey. Sebabnya mungkin masalah internet pun tak tahulah kenapa malam ni. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak. Silakan cikgu kod yang keempat. Lupa. Ya, cikgu keempat. Satu lagi. Okey, ready untuk kod yang keempat. Ready tak? Dah bersedia? Okey, kod yang keempat ialah nombor 6. Okey? Okey, nombor 6. 6. Alright, kod yang keempat ialah nombor 6. Okey, itu saja. Silakan cikgu eh. Baiklah, okey, jutaan terima kasih kepada Teacher Hidayu ataupun panggilan manja malam ini iaitu Mami. Okey, jutaan terima kasih atas kesudian beliau berkongsi ilmu dan juga kuis kepada murid-murid seluruh Malaysia pada hari ini. Semoga dengan perkongsian ilmu beliau tadi dapat memberi impak yang besar kepada murid-murid dan juga guru-guru dan juga ibu bapa yang sedang menonton pada hari ini. Okey, murid-murid yang dikasihi, sebagai tanda penghargaan, cikgu akan masukkan link sijil dalam ruang sembang kita.
Dan cikgu mohon agar kamu berhenti menaip supaya link CJ dapat dilihat oleh semua murid. Okey. Teacher cikgu Zana boleh nak masukkan link CJ. Okey, baiklah. Kebelah murid-murid, sebelum cikgu akhiri siaran langsung kita pada malam ini, cikgu ingin menjemputlah sekali lagi kepada cikgu yang terlibat pada hari ini yang bersama-sama dengan kita memberi ilmu, berusaha memberi ilmu kepada anda semua, iaitu cikgu jemput cikgu Jamali untuk memberi sepatah dua kata kepada murid-murid. Kita dipersilakan cikgu Jamali. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ingin diingatkan kepada murid-murid kod yang diberikan pada malam ini hanya valid sehingga 12:30 malam, dan dalam masa yang sama sekiranya kod itu dihantar berterusan mungkin akan ada kelambatan untuk penerimaan kerana mungkin ada mereka-mereka yang cheat menghantar kod-kod kepada kawan-kawan pasangan lepas ini atau menggunakan toyol sewaktu siaran langsung ini bermula. Okey, sekiranya anda tak dapat 4-4 kod ni, sebenarnya anda boleh tengok secara ulangan tau, tak ada masalah tengok ulangan dan boleh dapat kod sebelum 12:30 malam. Yang pastinya kalau kod itu anda isi lepas kelas, memang confirm insyaAllah dia akan melekat. Okey, itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe semua channel cikgu-cikgu ataupun semua channel cikgu-cikgu yang ada di dalam panitia PJPK dan terutama yang berada pada malam inilah, Cikgu Wei, Cikgu Dayu dan juga Cikgu Zainal. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada Cikgu Jamali. Baik, seterusnya cikgu menjemput Cikgu Zana untuk memberi sepatah dua kata sebelum kita akhiri live kita pada hari ini. Okey, terima kasih semua. Tahniah kerana dapat bersama kita malam ni. Tahniah juga pada yang menang tadi, yang dapat tembus ke konti. Bukan senang tau nak tembus. Dengan dugaan malam ni kan. Ada agak susah. Okey, selamat belajar. Okey, dah nak start sekolah, nak start PDPR balik. Okey, bye. Dari Cikgu Zana. Okey, terima kasih Cikgu Zana. Sebelum tu, boleh saya tambah sikit? Okey, tambah teacher. Okey. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Cikgu Jamali, Cikgu Zana dan semua murid, cikgu-cikgu yang join di ruangan chat, yang hadir kelas PJPK malam ni. Minta maaf banyak-banyak. Ada masalah line internet, ada gangguan sikit. Okey, jadi harap kita dapatlah belajar banyak benda kan daripada PJPK walaupun subjek elektif, tapi kita masih lagi boleh mendapat ilmu. Okey, jangan lupa support channel YouTube cikgu-cikgu PJPK Sekolah Rendah. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Teacher Dayu. Baik, daripada cikgu cikgu nak ucapkan jutaan terima kasih terutamanya kepada murid-murid semua. Link kredit dah masukkan. Ada dah. Link kredit pun dah. Mungkin kena guna ni. Email EDD. Mungkin ni baru lagi kan? Betul. Sebab saya buka boleh maksudnya yang tak boleh buka tu tak ada email EDD ataupun kamu tak switch account kamu. Sebab saya buka boleh ni, boleh buka. Dia boleh buka. Betul. Okey, kalau kod tak jelas boleh replay balik. Jangan risau. Okey, tak perlu tanya di ruangan chat. Okey. Okey, daripada cikgu. Daripada cikgu sekali lagi terima kasih kepada semua murid-murid. Utama sekali pada semua murid-murid kerana anda join kelas kami, kelas PJPK. Kalau tak ada murid, tak ada gunalah cikgu nak bagi ilmu pada malam ni. Jutaan terima kasih kepada semua murid-murid yang join dan juga kepada semua ibu bapa yang memberi peluang dan juga ruang kepada anak-anak untuk belajar bersama-sama dengan guru-guru di Akademi YouTuber. Niat kami hanya untuk menyampaikan ilmu kepada anda semua. Baik, dan juga jutaan terima kasih kepada guru-guru yang semangat, betul-betul semangat cikgu PJPK ni. Bukan di Padang saja, dalam konti pun kita semangat untuk memberi ilmu kepada anda semua, tak kira pagi, petang, siang, malam. Okey, dan last cikgu nak anda semua jangan lupa subscribe channel Teacher Hidayu sebab Teacher Hidayu dah bagi ilmu yang banyak pada malam ini. Kita bagi sokongan. Klik butang subscribe berarti Cikgu Dayu, Cikgu Jamali dan Cikgu Zana dan semua cikgu-cikgu dalam Akademi YouTuber. Okey, dan akhir sekali pesanan kepada macam biasalah murid-murid yang bukan Islam, jangan lupa solat dan jangan sentiasalah kita berdoa untuk keselamatan kita pada sekarang ini. Dan itu saja daripada cikgu dan kami di Guru Panitia PJPK. InsyaAllah kita akan berjumpa di lain hari. Mohon maaf daripada kami jika ada kesilapan. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Berita baik untuk semua.
Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.